Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Now. Bekas MKT UMNO yakin Anwar akan beri keadilan kepada Najib. Bekas ahli MKT UMNO Lokman Nur Adam yakin Perdana Menteri Anwar Ibrahim akan memberi keadilan sewajarnya kepada Najib Razak yang kini sedang menjalani hukuman penjara. Najib yang juga bekas Perdana Menteri pada Julai 2020 dijatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta selepas didapati bersalah atas 7 tuduhan pecah amanah, menyalahgunakan kedudukan dan pengubahan wang haram dana RM42 juta milik SRC International sendirian berhad. Hukuman itu dibacakan Hakim Mahkamah Tinggi pada ketika itu, Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali, apabila mahkamah mendapati pihak pembelaan gagal membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Hukuman itu dikekalkan apabila rayuan Najib yang juga bekas ahli parlimen pekan itu turut ditolak di mahkamah rayuan sebelum dimuktamadkan di Mahkamah Persekutuan pada 23 Ogos lalu. Lokman berkata keputusan terhadap kes Najib yang menyebabkan beliau dipenjara seolah-olah wujud konspirasi untuk menganiaya bekas Presiden UMNO itu memandangkan terdapat elemen konflik kepentingan.